Tolak, jadikan loop. Okey, lepas tu pegang guna tangan kanan ni. Okey, dapat? Okey, tangan kiri awak sekali lagi. Tolak, jadikan loop. Nampak tolak ke? Ha, nampak? Dia tolak sini. Bukan tolak ke belakang kan, tolak ke depan sini. Maksudnya, bahagian tolak ni mesti jari awak, ibu jari mesti kat bahagian depan. Dekat bahagian menghadap awak. Dapat? Dapat. Bila dah buat macam ni, apa yang kita buat? Letakkan loop kanan di atas loop kiri. Apa maksud? Loop kanan atas loop kiri. Bukan loop kanan bawah loop kiri. Loop kanan atas loop kiri. Macam ni. Dapat? Dapat. Kau dapat? Awak masukkan jari awak dan awak tarik. Macam ni. Okey, yang atur sama awak, dia dah dapat. Okey, dah dapat, abang. Okey, tengok, tonton. Okey, sama. Okey, saya pula dari awal. Okey. Tangan kanan, tangan kiri. Perhatikan tangan saya betul-betul. Okey, tangan kiri tolak. Okey, okey, ibu jari awak pegang jari tau, tangan kiri awak. Okey, tolak akan jadikan loop pertama. Ibu jari mesti kat bahagian belakang, bukan kat bahagian depan. Bahagian belakang awak ni. Okey, lepas tu pegang. Pegang dua jari ni, tutup ni. Ha, jangan pergi lepas. Kalau lepas jadi jari. Okey, dapat? Okey, yang kedua. Loop yang ini. Ha, buat macam benda sama. Ha, macam ni. Benda sama je. Dapat? Lepas tu kan ada dua bulatan ni, dua loop ni. Loop kanan, loop kiri. Sebut sama saja. Loop kanan. Loop kanan. Loop kiri. Loop kiri. Loop kanan. Loop kanan. Loop kiri. Loop kiri. Okey, loop kanan jangan letak dekat bahagian bawah dia ni. Loop kanan letak di atas loop kiri awak. Macam ni. Tengok slow slow. Ha, ha. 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 Ini. Okey, dapat. Okey, lepas dapat, awak pegang dua bawah ni. Awak try masukkan jari awak kat tengah-tengah ni. Nampak. Okey. Hai. Tunggu.